video ini saya akan menunjukkan gravity force FG dan biosphere force FB bagi tiga bahan. Oke, sepadu awal air yang saya gunakan ialah 300 ml. Pertama, pemberus kasut kadar air meningkat sehingga 340 ml. Ialah mangga. Paras air meningkat sehingga 320 ml. Objek terakhir ialah jam tangan. Paras air meningkat sehingga 325 ml.